你就睡，你就睡。Oh, oh, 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 oh
Happy Bopper, pujuk apa? Oh, dapat cinta macam tu. Tinju, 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 strike. Tinju, strike. Tinju, strike. Oh. Ada juga, juga. Juga, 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 juga. Ye, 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 ye. You add. Oi. Oh. ก็ได้ค่อยเฮ้อไปไตรอืมกลับมาสุดเลยไตรไตรสังเกต JT duduk bayu ni, JT duduk bayu. Tak boleh, duk kena bok lah, duk sat-sat sampai tahun 4 lah. Tengok kena marah aku. Oh tak ada, turun aku. Lambat lah bok. Oh, baru nak bagi bantuan. Aduh. Kalau hang main website lama, keluar lama dah. Betul lah depan cok, aku pemalas eh. Tapi bukan sengaja oi. Tapi tapi tak sengaja pun. Assalamualaikum. Kena semangat sikit orang nak semangat. Ya, berjumpa lagi kita dalam rancangan KRFC bersama dengan pakcik di belakang. Pakcik, kalau ada pakcik mana kata ada lah apa mamat tu? Mamat. Naruto, Naruto. Naruto. Boleh ni. Hari itu, cing mengai. Oh, lekong stopa, saya berambut. Okey, tak rambut. Rambut. Tak tahu ni main macam mana. Cik, aku nak main. Dewang pun aku nak main. Dua tu ya. Okey, jadi kita lanjut. Jumpa lagi. Au! Tu. Ah, itu dia. Korea, Korea. Korea mari. Korea mari. Misa cukur. Okey, geng. Spot. Spot teduh. Spot Sazali Adam Bahar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia tunjuk tengah persediaan untuk casting. Tak jalan datang ni pula dah. Kita tengok apa yang ada. Aduh. Injo strike, injo strike. Lobby monster. Kenapa ni macam ni? Lobby macam ni. Boleh lesen. Injo dah dapat lesen. Aku nak cari lesen. Jom cari lesen. Oh, try. Jadi dia kutip saya kopi. Itu saya goreng lah. Ni boleh ambil ni. Mantap. Ha? Oh. Oh. Dia lawan.
Ketik gobi goreng, ketik gobi goreng. Senyek tu tak mau. Tolik. Oh, dah strike tu. Oh, the king of lucu tu. Kami masih memujuk udang. Memujuk ikan bulan yang tak dapat hari ni. Ginjo hampir-hampir lah. Nanti dah lanjut. Buat dek terus, buat dek terus. Ya, gitu dah. Apa cakap? Oh, Allah. Mana? Terik pertama boleh. Setelah dipujuk-pujuk ya. Setelah bulan pertama ikan bulan. Ini kau boleh share. Ya. Tadi tu tak share lagi. Macam klise lah. Ini lo buat kesan. Kesan ni. Yang pula punya. Bagi tamil lah. Dia macam ni aku kan. Oh, ni okey kan ni juga. Dah ni tu. Ini. Kat sini popa, pujuk apa? Oh, dah pak cik, dah. Oh. Pak cik bola. Kat ni duk tak ni. Ni duk tak ni tu sambung ni dok. Nyok. Pak cik pula kan. Boleh. Cepat. Lanjut. Dapat lagi besar. Lagi besar. Saiz lagi baru. Oh, kinyo strike. Oh. Main kait. Oh, sampai. Ya. Jadi tukang sewa pun jadilah. Alhamdulillah. Tukang sewa pun jadilah. Saya padu. Tinjau kat sok ni. Oh dia, geng. Saya padu. Ada nak buat thumbnail ke? Ada nak buat thumbnail. Gorgon. Wow. Menyeri drek. Aduh. Dah besar. Oh. Thundercat. Ha ni tarik keluar drek ni. Rapu. Bawah sana. Besar ke dia tu? Lebih kurang. Boleh lepas balik tak? Mama lepas lah. Ini nanti rapu pun saya lama. Ini nak buat sangkar rapu. Abang, pegang ni. Rabat dia ke kuih. Jalan. Pakcik strike. Angkat dulu.
Okay. Suran. Terai, terai, disangkat. Jombang. Dan baru.